Selamat datang ke Teh Tarik Podcast. Jadi hari ini kita nak bersiaran dekat kafe. Ya. Jadi hari ini kita mengambil hala tuju yang lain sikit. Bukan juga apa sudah nak dipanggilnya, approach yang lain sikit kah? Ya, betul. Jadi kita akan bersiaran live daripada, bukan live lah, rakaman juga, daripada kereta. Jadi sambil-sambil kita driving, sambil-sambil kita bercerita lah kan. Ya. Jadi apa topik hari ini, geng? Topik kita hari ini berkenaan tentang bus pink yang sekarang ni tengah viral, especially di KK. Semua orang pun mau cuba bus pink dengan kita sekali lah. Kan mau cuba bus pink juga. Itulah. Dan kemudian kita masuk ke satu topik iaitu bus sekolah lah, geng. Oh, bus sekolah. Ya, jadi basically kita mau cerita pasal pengangkutan awam lah Bani kan. Especially yang di Sabah ni. Jadi kenapa juga saya bawa, saya yang bawa kan. Kenapa juga saya bawa isu ni ialah kita pun tahu kita sekarang berada dalam keadaan yang uncertainties. Tertanya-tanya gara-gara keadaan harga minyak global yang tidak stabil tu kan. Macam kalau saya perasan kan yang perang dekat Iran US ni kan, hari ni okey, besok dah okey, hari ni okey, besok dah okey. And actually bila blocking, even kalau dia okey pun, everything sudah reda, yang menurut daripada kajian yang daripada MOF lah kan, it might take about 6 months untuk kita recover balik bah. So sengsara juga tu, geng. Jadi kerajaan pusat dan kerajaan negeri pun dia sudah start untuk laksanakan BDR itulah, bekerja dari rumah tu. Jadi mungkin kita akan cuba kaitkan lah macam mana benda ni sebenarnya memberi impak kepada ekonomi kan, especially kepada negeri Sabah. Jadi untuk yang first tu, bus pink ni kan, bus pink ni sebenarnya salah satu inisiatif daripada kerajaan terkini lah, yang untuk apa dia panggilnya, to empower our apa sudah dia panggil tu, public transport mah, pengangkutan awam lah. Macam mana kita boleh kurangkan kadar jumlah kereta individu di KK ni, dan untuk paksa kita pakai bus pink tu bah. Tapi geng, kau sudah try ke tu yang bus pink tu? Well, saya belum try lagi tu, geng. Itulah hari tu bila kita nampak viralnya bus pink tu, saya pun terfikir macam mau cuba bus pink tu bah. Lagipun saya ni bukan orang asal Kota Kinabalu. So saya tidak berapa guna sangat public transportation di KK ni. Saya rasa first time saya guna pun waktu saya sambung belajar dulu di UMS untuk PhD lah. Begitu. Jadi bagus juga tu untuk kita cuba. Manalah tahu lepas ni kan kita boleh buat shooting di situ lah. Iya, manalah tahu pihak I think this one di bawah Kementerian Mindet bahkan, Ministry of Industry, Entrepreneurship and Transportation. Jadi ini mungkin salah satu pilot test lah kan, untuk cuba empower pengangkutan awam di Sabah ni. Cuma isu dia di sini, saya masih lagi tidak melihat dia the purpose bah. Dia menggalakkan orang untuk menaiki kenderaan awam. So salah satunya adalah kerana bas ini dia macam cuma in loop bah kan. Dia cuma bergerak di satu tempat lah. Satu tempat dia berpusing begitu kan. Cuma okey jugalah untuk pilot test, untuk percubaan should be okey. Cuma dia akan bila kita galakkan orang untuk ambil pengangkutan awam ni, dia sepatutnya ada satu kelebihan, iaitu tidak kena jam. Dia cakap kalau kau pakai kenderaan sendiri kau jam lah, tapi kalau kau naik bas kau tidak jam. Tapi kita bas pun masih lagi jam. Pasal apa? Kita tiada dedicated lane untuk bas bah. Maksudnya kita di jalan raya ni, kita sepatutnya ada satu jalan raya tu kan untuk bas saja begitu. So masa dan benda ni bukannya benda baru. Dia banyak dilaksanakan kalau macam kita punya jiran Indonesia ada buat. Lepas tu di Thailand pun ada buat, Australia ada buat, UK pun ada buat. Dan kalau macam hari tu saya travel last 2 years pergi UK kan, dia memang ada dedicated lane untuk bas, dan kenderaan personal tak boleh lalu itu jalan. Kalau kau lalu itu jalan kau kena saman. Jadi bila dia ada dedicated lane tu kan untuk bas sahaja, jadi dia tidak akan jam lah. Dan dia akan menggalakkan orang lebih banyak menaiki
bus pink ni atau mana-mana form of bus daripada menggunakan pengangkutan awam. Jadi daripada sana ialah kita boleh jimat daripada sudut penggunaan minyak, tak payah bayar parking, less maintenance lah, kuranglah kilometer kita kan, jadi lambat sikit servis ataupun tukar tayan dan sebagainya. Jadi these things kan dia macam actually they are related, indirectly related to our pocket, kita punya pocket juga apa. Jadi itulah pada saya penggunaan bus pink tu okey, tapi doesn't beat the purpose lah. Jadi maksudnya kerajaan negeri perlu juga buat satu dedicated lane lah untuk bus ni. What are you thinking? So kalau saya mungkin kerajaan ni dia cuba untuk improve kita punya public transportation stage by stage kan mungkin. So mungkin yang pertama sekali sekarang ni dia perkenalkan bus pink yang ada sekarang ni, yang kalau saya tidak silap ada 2 unit bahkan. Ada 2 unit. So mungkin along the way dia akan perkemaskan lagi dengan mungkin mewujudkan dedicated bus lane ataupun inisiatif-inisiatif yang lain lah. So satu mungkin yang kita boleh improve apart from apa yang geng sebutkan tadi tu adalah yang saya perasan lah, based on kita punya pengamatan terhadap sistem public transportation di Sabah ni adalah kita punya first mile dan last mile yang sebenarnya masih belum begitu kemas lagi lah. Sebab misalnya bus pink tu dia berjalan based on dedicated point benar kan? Ya, betul. Point A, B, C, D dan seterusnya lah dalam satu loop begitu. Tapi dia tidak, kata orang, hantar sehingga ke point yang sebenarnya orang itu ingin pergi. Kan misalnya mungkin orang tu dia mau pergi let's say lah satu government agency lah, PPNS PPNS lah, tapi mungkin bas tu tidak pergi situ. Dia pergi satu point yang mana selepas point itu orang terpaksa lagi fikir macam mana dia boleh pergi ke PPNS contohnya. So mungkin pengguna bila dia berfikir begitu, dia kata instead of dia gunakan bus sebab dia perlu juga nanti lepas ni naik Grab, so why not dia naik Grab saja kan. So that's the thing lah. So last mile dan juga first mile, sebab untuk pengguna ni pergi ke bus stop ataupun bus stand di mana bus pink ni ada, dia pun mungkin perlu pakai Grab juga. So why not dia naik Grab terus saja pergi di tempat destination lah. So that's another thing yang saya rasa kita kena lihat bila kita perkemaskan public transportation kita lah kan. So dedicated bus lane, first mile, last mile punya connection. So benda-benda beginilah geng. Betul setuju juga lah. Ialah kalau macam contohnya lah bus pink tu kan, dia jalan, let's say lah di KK ni kan, dia jalan, dia berhenti dekat McDonald Shell tu, bukan dekat PPNS kan. Jadi kalau lah dia turun di sana, daripada bus stop tu untuk jalan ke PPNS pun berperlu juga tu. Jauh jadi betul itu. Ya, jauh juga tu. Jadi it will cause macam tidak keselesaan bah. Kau pagi-pagi kau fresh mau pergi kerja, tiba-tiba berpeluh, tak sedap kita masuk office kan. Mungkin dia singgah pergi McD saya tu geng. Singgah pergi McD lepas tu balik lah, dia cakap basah sudah ni mandi peluh. Ya betul, kita tahu kita punya cuaca di Sabah ni memang panas kan. Memang not convenience untuk jalan kaki kan. Jadi maksudnya kerajaan negeri perlu look into it juga, macam mana mau improve apa yang geng cakap tadi tu, end to end tu kan. Dia kalau boleh kita hantar dia sampai pintu PPNS masuk tu. PPNS ke ataupun Yayasan Sabah ke ataupun UMS ke dan seterusnya lah. Jadi dia akan encourage more people untuk take ni public transport, bus pink dan seterusnya kan. I think penggunaan color pun okey, pasal dia stretching lah, dari jauh kan kau boleh nampak sudah gitu. Iya. Kan ya, cantik lah. Jadi mungkin lah kita boleh cadangkan kepada kerajaan negeri tu untuk teruskan benda ni. Cuma improvise saja kan, end to end. Lepas tu kalau boleh ada, cuma untuk dapatkan dedicated lane tu memang susah sikit lah, pasal di Sabah ni kita bukan banyak jalan raya kan. Dia ada 2 lane saja kan. Kalau satu lane tu kau specialize untuk bus saja, juga tu sengsara juga tu. Yang kalau saya boleh chip in kan geng, saya perasan kita ni selain daripada bus
bus macam bus pink tu, kita ni juga ada van-van bahkan ataupun bus-bus Ada, mini yang bus pengangkut. agak banyak jugalah. Tongma. Tongma dan bus-bus apa ni yang ada yang bus-bus kecil tu. Ya, bus mini. So saya terfikir macam mungkin itu boleh jadi semacam feeder kepada bus-bus yang lebih besar macam apa ni bus pink ni. Betul. Yang beroperasi di sekitar KK. So kemudian bus-bus ataupun van-van mini ini boleh jadi feeder kepada yang itu. So this can solve the first mile last mile punya connection issue. Dan sebenarnya bila saya fikir begitu kan, saya macam terfikir satu soalan bageng. Sebenarnya kita punya isu di KK lah kan, ataupun Greater KK ni, is it kita kurang transportation ataupun kurang pengurusan transportation? Saya rasa dia dua-dua berkait, geng. Pasal apa? Pengurusan transportation ni dia di bawah Ministry of Transport dekat federal. Jadi di Sabah ni maksudnya kan ialah yang dos yang di Putrajaya kan, bukanlah boleh nampak betul keadaan di KK ni. And then kalau dia mau tengok di KK pun keadaan di KL tu lagi teruk kan. Jadi mungkinlah dia cakap di KK ni okey lah, masih terkawal kan. Tapi kita yang di KK ni kita sudah rasa dia punya keterukan tu bah. Dan dia akan getting worse lah kalau kita tidak do early intervention ni. Itu satu. Kedua, apa tadi satu tu mana pengurusan? Pengurusan tu. Pasal apa? Mindet ni dia cuma jaga pelabuhan dan juga pelabuhan dan juga kereta api. Ini bas ni mungkin diberilah leeway lah, diberi pilot test lah untuk kerajaan negeri. Mungkin self arrange lah. Mungkin kuasa tu diturunkan daripada MOT ke kita punya Mindet begitu. Itu I'm not sure, I will check back lah. Jadi apa lagi satu tu, geng? So maksudnya di sini kan kita punya sistem pengurusan transportation ini dia bergantung at the mercy of our federal government. Exactly. Oh, I see. Okay. So one thing lah kan yang mungkin kita boleh, kalau ada penonton di luar sana yang berkaitan dengan Ministry of Transportation ke apakah di peringkat federal, satu perkara mungkin yang kita boleh ambil kira tentang keadaan di Sabah ni adalah mungkin kita tidak boleh lihat dari segi kepadatan penduduk. So mungkin kalau kita lihat dari segi kepadatan penduduk, for sure lah bandar-bandar macam KL, Johor, Penang itu lebih utama untuk dilihat berbanding Sabah kan. Betul. Sebab diorang lebih dense daripada kita. Betul. Tapi yang kita kena ambil kira juga adalah dari segi scatteredness kita punya populasi tu. Sebab penduduk Sabah ni ataupun KK ni dia berselerak bahkan. Betul. Dia bukan setakat tinggal di KK, dia tinggal di Tuaran, dia tinggal di Papar, dia tinggal di Benoni, dia tinggal di Tamparuli. Dia dipanggil apa ni? Sisi bandar bukan, dia semi urban kan. Semi urban kan. So bila dia tidak ada sistem pengangkutan yang baik, so dia akan menyebabkan orang terpaksa rely dengan pengangkutan persendirian. Betul. Yang menyebabkan kita punya kesesakan jalan raya di KK ni lagi lebih teruk, sekaligus menyebabkan kita lagi lebih sulit untuk membuat dedicated lane. Betul. So maksudnya di sini benda ni dia berhubung kait di antara satu sama lain. So in order for you to to solve A, you have to at first solve B, begitu kan? Betul. So that's the point lah yang saya cuba kongsikan. So geng, macam mana tadi geng ada sebut pasal bas sekolah, ada yang mau di-relate? Jadi kita terus masukkan daripada bas pink ni, kita terus masuk bas sekolah. So kenapa saya raise the issue of bas sekolah is pasal kan kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri kan sudah implement ini BDR, bekerja dari rumah. Maksudnya ada pegawai-pegawai yang akan duduk di rumah untuk bekerja lah. Tapi dia punya isu sekarang, diorang tetap perlu keluar. Pasal apa? Perlu hantar anak ke sekolah. Hantar anak dan ambil anak di sekolah bah. Pasal pendidikan dia terkecuali, diorang nama di BDR. Jadi sama juga, you are still using your car to send and take your kids from the school bah. Jadi dia tidak berlaku penjimatan di sana, geng.
defeat the purpose lah Ya, artinya. doesn't beat the purpose lah. Dia macam tidak juga kau berjimat pasal in the end the parents masih masih perlu keluar rumah isi minyak, lepas tu hantar dan ambil anak di sekolah. Jadi saya pun terfikir juga actually apa cara yang paling senang untuk encounter this issue. Jadi ialah zaman saya nak sure geng dulu di KB banyak bas sekolah ke geng? Kami mungkin kalau saya boleh saya kongsikan kan Boleh. kisah kami dulu pengalaman belajar di luar bandar Bandar lah macam ya. saya ni asal Kota Belud. So bila pergi ke sekolah rendah ataupun sekolah menengah ni kami pakai pick up. Dia kalau untuk penonton di luar sana, manalah tahu kan ada yang dari dari KL ke apakah yang tidak tahu apa itu pick up. Dia semacam truck yang kita simpan bumbung and then letaklah papan kayu sana sebagai kerusi. So itulah pick up dan itulah mode of transportation yang utama di Kota Belud pada ketika itulah. So kami memang for sure sangat bergantung dengan public transportation di sana. Dan yang saya perasan yang uniknya kan geng, mungkin ini out of topic lah kan, tapi quite related. Yang uniknya dulu walaupun kami bergantung kepada pickup, tapi it was somewhat reliable bah. Sebab ada ramai orang yang mengusahakan pickup. So mungkin kita terpaksa tunggu 30 minutes ataupun 1 jam begitu, ataupun kita pergi di rumah orang yang ada pickup itu begitu kan, untuk ialah dia jalan kita boleh terus ikut begitu. Tapi yang saya perasan kalau sekarang ni walaupun dengan adanya kecanggihan Grab dan sebagainya, tapi the public transportation itu kan semakin berkurang. Sebab orang sudah tidak menggunakan pickup dan dia sebab masing-masing ada kereta. Tapi how about orang yang tidak ada kenderaan itu? So orang yang tidak ada kenderaan dia terpaksa tunggu pickup dan jumlah pickup tu pun berkurangan. So kadang-kadang saya perasankan orang tunggu di bas kan lama, 1 jam, 2 jam, sometimes you have to charter, dan kalau kau charter pun memang mahal. So that's another thing lah yang saya perasan. Dan mungkin kita bolehlah mungkin lepas ni carikan satu episod kita cerita pasal sistem pengangkutan di luar bandar. Yang saya rasa deserve its own attention lah. Betul. Daripada kita dan juga policy makers. Betul. Ya, so apa geng punya soalan tadi pasal apa tu? Sorry saya masa sekolah dulu memang dah guna bas sekolah lah. Kami itulah bas sekolah kami. Dia warna kuning ataupun warna actually macam ada case dulu di Sabah yang viral tahu, yang ada budak sekolah tu dia pergi ke bus stop tapi tiada bas ataupun pick up ke apa kan, dan dia terpaksa balik ke rumah, jadi dia nak bersekolah. Dan itu pun salah satu isu je. I think that one happen in Ranau if I'm not mistaken lah. Betul-betul viral. Macam satu memang viral lah. Jadi itu one of the issue juga. Cuma yang macam kami di KK kan, saya tinggal dulu di Petagas, Jambo. Lepas tu memang guna bas sekolah lah. Yang belum pandai guna bas mini. Lepas tu baru saya guna bas mini pergi ke sekolah, pergi dan balik ke sekolah. Jadi during that time kan, I think kan kalau duduk depan sekolah kami tu kan 10 buah bas sekolah tu kan tidak masalah bah. Dan currently saya tengok dah banyak sudah orang guna bas sekolah je. So when I go through kan, among the reason kenapa kurangnya bas sekolah ni kan, because of the high cost lah, cost yang sangat tinggi. Harga diesel mahal, tayar mahal, maintenance mahal dan sebagainya. Jadi from here kan I think kan untuk bas sekolah ni kan kita macam mungkinlah kerajaan perlu memperuntukkan sebahagian subsidi, of course lah subsidi kan, untuk bantu ini bas sekolah bah, operation of the bus sekolah bah. Create lah mana-mana badan berkanun ke atau JLC ke untuk handle ini bas sekolah saja. Dia walaupun dia dia punya return tu kurang, tapi dia menjaga kebajikan dan sosial rakyat bahkan. And lessen the kurangkan di conjunction dekat sekolah ni lah begitu. Lepas tu yang keduanya kan, sekejap lah, kau tahu lah kita ni save record kan, DIY production. Tarik okay. Kita hantar dulu lah. Okay, tadi kita terstuck sekejap.
cerita dia handphone kita anu. Handphone Terbalik dia. Terbalik dia lepas kita melompat dekat apa sudah nama tadi dia flyover kan. Tu. Memang beginilah ni geng, kalau rakaman yang apa ni very authentic, very raw ni kan. Very raw ni buat Memang sendiri. Begitulah. Self production. Iya. Self production. Okey, jadi sambung cerita tadi berkenaan dengan bas sekolah tu kan. Yang kedua tu poin dia bila mana bas sekolah ni dia ambil dan hantar murid tu di rumah bah. Jadi kadang-kadang parents satu je. Kadang-kadang parents ni dia bukan di rumah kan, dia di office kan. Oh ni mau slow-slow ni geng, kau tahu lah. Slow-slow. Tercampak lagi ni. Nanti tercampak nanti. Tercampak dah terakam. Tapi syok ya bang kan rakaman yang daripada kereta ni. Itu yang orang mau sebenarnya, experience. Ibarat orang dengan kita bang kan. Iya, ibarat orang duduk belakang. Duduk di belakang gitu. Gitu. Okey, sambung. Jadi kan mungkin kita boleh ambil inisiatif kan. Bas sekolah ni boleh ambil inisiatif ambil di rumah. Lepas tu tapi kalau hantar tu kan hantar balik di pejabat macam tu untuk sesi pagi. Jadi parents dia tak perlu keluar office untuk ambil anak dia. Jadi dah keluar office jadi tak jam. Lepas tu bukan setakat tidak jam, nak payah lagi keluar duit untuk bayar minyak apa semua dia bah. So it's dia macam bukannya killing 2 bird in one stone, dia killing 2-3 bird in one go begitu kalau kita address ni isu bas sekolah sebenarnya. Okey ke tu geng? Itu satu untapped market lah geng. Tidak pernah orang terfikir untuk apa nama dia ni, ambil budak sekolah dari point A tapi hantar dia di point B. Gitu. Kan cuma mungkin of course lah in the coordination side, administration side itu memang kena perhalusi lah kan. Betul. Sebab mungkin dia akan melibatkan kos yang besar sebab dia ambil di kampung A tapi then dia hantar di pejabat B begitu kan. Betul. So ya itu satu poin yang baik. Dan yang saya notiskan geng, memang pasaran ataupun sektor bas sekolah ni dari segi dia punya kebajikan perniagaan itu. Okey. Sebab satu dia memang terkesan juga dengan kenaikan bahan minyak kenaikan harga bahan bakar. Betul. That's one thing. Selain daripada tu juga demand untuk dia tu pun sendiri semakin lama semakin berkurangan sebab orang tidak hantar menggunakan bas-bas sekolah ni. Betul. So ini menjejaskan diorang punya perniagaan. Dan satu sektor yang saya rasa kita kena lihat secara bersama seiring dengan perkembangan sektor pendidikan di Malaysia ni adalah pengusaha-pengusaha bas sekolah ni. Yang pada pandangan saya kan bukan juga left behind tapi kurang diberikan perhatian. Sebab ya bila kita bercakap tentang perkembangan sektor pendidikan, kita bercakap tentang pembaikan infrastruktur, kemudian kemudahan-kemudahan dari segi makanan, tempat tinggal yang diberikan yang menguntungkan kontraktor. So good job to them lah sebab bantu kita untuk memperkembangkan sektor pendidikan. Tapi how about the pengusaha-pengusaha bas sekolah? Kan betul. sebab dari sini kita boleh tengok diorang punya ekonomi ni kan, market share diorang kan makin lama makin mengecil. Betul Kan? So geng punya pengamatan sebelum ni kan, adakah macam kita berikan perhatian yang secukupnya untuk sektor pengusaha bas sekolah ni? I think saya tak berapa perasan, tapi masa COVID tu dorang ada cakap yang pendapatan dorang terjejas lah pasal budak sekolah ndak pergi kan. Tapi nothing much we assist them bah. So that's why pada saya kan kerajaan seharusnya memainkan peranan lebih untuk bantu ini bas sekolah punya sistem kan. Pasal yalah mungkin return tu kurang lah, profit tu kurang apa. Tapi ini soal kebajikan bukan setakat murid, ibu bapa dan juga sekolah sebenarnya. So itulah, jadi pada saya Kementerian Pendidikan perlu bekerjasama dengan Kementerian Pengangkutan to address this issue. So kalaupun benda ni macam yalah you want to focus on the profit kan, mungkin kita bagilah dengan mana-mana badan berkanun ataupun JLC, kita tubuhkan special bagi bantuan dalam bentuk subsidi. Lepas tu tiba-tiba saya terfikir bahasa tu, possible kah untuk ada one day bas sekolah yang elektrik kan? So mungkin ya less cost kan begitu? Iya.
Betul, Jadi betul. ya yang pentingnya industri bas sekolah ni mesti di revive dan di empower dia balik instead of kita matikan dia. Betul. Dan yang saya boleh fikirkan lagi satu kan geng, bila industri bas sekolah ni mati, orang tidak boleh tidak akan terpaksa hantar anak-anak sendiri pergi sekolah bah. Satu, dia akan menyebabkan kesesakan, especially masa kita hantar, masa kita ambil balik. So ini akan memperbesarkan lagi isu kesesakan, especially di kawasan bandar. Betul. Dan di kawasan luar bandar pula, bila mana sektor ni mati, orang tidak ada cara selain daripada hantar anak pergi sekolah sendiri. Betul. Dan bagaimana pula dengan orang yang tidak ada kenderaan? Kan? Oh So ya, ini yang betul. menyebabkan isu yang geng sebutkan sebelum ni, iaitu kes di Ranau kan, yang mana bila dia tidak ada inisiatif, tidak ada keupayaan untuk hantar sendiri dan tidak ada bas sekolah, dia pelajar dapat itu pergi sekolah. tidak dapat pergi sekolah lah. Iya, betul. So another issue iaitu kualiti pendidikan dan ialah kejatuhan di dalam kita punya jumlah pelajar yang tidak mendapat pendidikan. Betul. Begitu. Setuju. So dalam erti kata yang lain, dia sangat connected, sangat berkaitan. Betul. Ya. Jadi ya itulah geng. Jadi mungkin kita leave it the issues here dulu. Mungkin kita boleh dapat respon daripada kita punya penonton-penonton di luar untuk komen pula apa pandangan dorang berkenaan dengan bas sekolah, sama ada dorang setuju dengan kita. Kalau setuju, why? Dan kalau tidak setuju pula, why kan? So, itu saya lagi untuk episod kali ini. Jadi, kita kepada kawan-kawan kita di luar sana, jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa komen, dan jangan lupa subscribe. Ya, jadi bantulah, sokonglah pergerakan Teh Tarik Kedah. Okey, bye-bye. Jumpa lagi nanti.